menjadi seorang guru disiplin memang susah. Anak nak jaga. Disiplin budak nak jaga. Mak budak nak jaga. Semua nak jaga. Ni ada satu kes. Ni seorang budak ni memang nakal sangat ni. Nakal sangat ni. Ini kes berat ni. Nur Hasanah binti Yahya. Saya, cikgu. Alah. Kenapa muka biru-biru ni? Takut. Kenapa muka macam takut-takut, pucat-pucat? Apa tahu kan? Awak nak mengaku kesalahan awak ataupun saya rotan terus? Alah, cikgu ni. Saya bukan salah besar pun. Kecil je. Awak cakap kecil. Okey, apa kesalahan awak? Saya main sama-sama naik. Apa benda tu? Takkan cikgu tak tahu. Sama-sama naik. Setiap perbuatan mesti ada sebab. Apa sebab awak buat benda tu? Saya tak naklah tengok budak-budak bersidai dekat tepi tembok. Kalau dia orang jatuh bawah macam mana? Jadi? Saya pergi depan, senyap-senyap. Sama-sama naik. Sama-sama naik. Sama-sama naik. Sama-sama naik. Hei. Jaga cikgu. Ramai lagi. Sama-sama naik. Sama-sama naik. Hei. Sudah. Saya pula yang ngilu ni. Sini. Cara awak tu dah betul. Cara awak dah betul pula. Niat awak dah betul. Cara awak salah. Apa hasilnya? Sekarang tengok tak ada seorang pun bersidai lagi dah. Memang tak ada yang bersidai pasal semua bersidai kat hospital. Awak songkit semua naik. Tangan. Hari ni saya rotan awak. Tangan. Cikgu. Cikgu tak takut ke cikgu pukul anak murid zaman sekarang cikgu kena balik? Cikgu tak takut ke rezeki cikgu hilang macam tu je? Hei, awak nak ugut saya pula. Awak nak ugut saya. Saya dah tak peduli dah. Biar saya gagal mencari rezeki asal saya tak gagal mendidik anak bangsa. Cak. Awak ni memang... Saya tersentuh, terusik je yang nak report mak bagai kenapa? Saya bukan pukul. Ini pukul. Aduh, Bi. Apa Bi? Sakitlah, Bi. Bi apa, Bi? Sakit, Bi. Cikgu. Cikgu, in character. Okey. Saya tak boleh rotan awak. Kan? Tak apa, awak kemas meja saya sekarang. Dah meja dah bersepah, so orang kemas. Orang bukan buat salah kecil pun, besar. Buat kecil je besar. Buat kecil sangat. Mak Bebel! Biasa dia tu! Acik dia! Nangis! Diam! Macam mesin tebu aku tengok. Sudah! Saya nak tulis surat hantar kat mak bapak awak ni. Dan hantar ke Jabatan Pendidikan Malaysia. Oh, cikgu nak ugut saya pula, ya? Saya dah rekod semua yang cikgu buat kat saya. Apa saya buat? Awak nak buat apa? Saya nak viralkan benda ni. Apa? Takkan suara saya awak nak viralkan setakat saya marah-marah awak? Yelah, seorang cikgu apa? Kau bertanya aku pula. Mendera seorang murid. Yelah. Datuk sakat suara saya nak buat apa? Cikgu, sekarang zaman teknologi saya boleh edit tau. Cikgu dengar ni. Biasa dia. Oi, kau main ular depan aku ya? Kau dah melampau. Ini pengaruh ni. Awak ni banyak nak pengaruh. Pengaruh siapa ni? Kawan-kawan. Oh, kawan-kawan. Mana kawan-kawan awak? Kawan-kawan! Masuk! Hei! Diam!
Jin eh. Terima aku ya. Masuklah masing-masing. Ya. Diam. Orang semua memang nak kena ni. Aku tunggu. Hey. Kan aku botakkan kepala kau ke tak? Baliklah masing-masing. Tahu kau ni apa? Jom balik kelas. Woi, sini. Hey, come on. Hey. Balik kelas. Balik kelas. Masih. Kau nak pergi mana? Ingatkan dah habis dah baliklah. Wah, senang kerja kau. Saya nak nasihat awak. Kalau tak nak kena pukul, tak nak kena hukum, tak nak kena rotan, dengar cakap cikgu. Baiklah cikgu, saya minta maaf. Maafkan saya, pamparara. Maafkan saya, pamparara. Sudah. Makin jadi. Saya ada benda lagi nak bagi tahu awak ni, nak nasihat awak ni. Apa tu cikgu? Awak dengar ni. Adik-adik 30 orang adik-adik ni.